Kali ini kita akan bahaskan mengenai Suzuki Best 110, Suzuki Best Double R 110 dan juga Suzuki Best Double R Sports. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua subscriber dan juga penonton channel Tinkerman Joe. Pada video kali ini, kita akan mengetahui sedikit mengenai Suzuki Best. Suzuki Best ni kalau ikut kod dia dipanggil RC110. Ada 3 model pada asalnya. Yang pertama, selepas RC100, pihak Suzuki telah mengeluarkan Suzuki Best 110 yang bentuk macam ni tu dengan exhaust chrome, iaitu first model. Kemudian apabila ia mendapat sambutan yang begitu menggalakkan, pihak Suzuki upgrade lagi menjadi Suzuki Best Double R 110 yang ada exhaust chamber untuk bersaing di pasaran yang mula dipenuhi oleh motosikal 2-stroke berkuasa 110cc seperti Yamaha mengeluarkan SS 110, Honda mengeluarkan Honda Hurricane pada mulanya dan kemudian di-upgrade, dan seterusnya Kawasaki mengeluarkan Kawasaki K1. Pada kemuncak pengeluaran Suzuki Best, kita dapati the last model adalah Suzuki Best Double R 110 Sport yang seperti ni. Yang belakang itu ada panjang, body tu nampak macam ikan puyuh sikit lah. Jangan marah. Itu pandangan orang biasa. Jadi saya translatekan dalam video ni lah. Okey, apa perbezaan ketiga-tiga ni? Perbezaan ketara adalah pada sistem exhaust dia. Yang pertama, exhaust straight, sama ada chrome, ada juga yang menggunakan warna hitam. Version yang kedua, exhaust yang ada chamber. Dan version ketiga juga pakai chamber seperti yang version kedua. Cuma dia punya bentuk body telah di-upgradekan untuk lebih panjang untuk tunggangan long distance. Dari segi seat atau pelana pada motosikal tu, Suzuki Best first model sama dengan Suzuki Best second model, tapi Suzuki Best Double R 110 Sport lebih panjang. Okey, Suzuki Best dari dulu terpaksa bersaing dengan jenama lain seperti Yamaha, Honda dan Kawasaki. Dari segi design, dia tidaklah begitu menarik. Nampak macam saya sebut tadi, macam ikan puyuh. Jangan marah. Tak macam Yamaha SS yang nampak macam lebih sporty, yang menawan, yang dapat menarik minat golongan muda pada masa tu, tahun 90-an lah. Akan tetapi, seperti video yang saya sebelum ni, yang masa naik Federal Highway tu, ada kelebihan pada Suzuki Best ni dari segi pecutan mula. Okey, baiklah. Bagaimana pengalaman ride Suzuki Best ni? Saya pernah ride Suzuki Best ni, version 1, version 2, version 3. Semua buka balut, semua bawa keluar kedai, semua geran orang yang pertama. Masa saya berkhidmat di Perak dulu lah, sebagai seorang pendidik. Kawan-kawan saya semua loaded lah masa tu. Saya pakai kad percaya lampu bulat je sebelum saya pakai scrambler. Bila saya pakai scrambler, saya pukul semua kan. Scrambler 250 tinggal kepala. Tapi saya tertarik dengan Suzuki Best ni sebab ada satu orang kawan saya, dia punya wife berada di Kelantan pada masa tu. Kami berkhidmat di Perak, spesifiknya di seberang Perak lah. Tiap-tiap minggu dia berulang ke Kelantan dengan Suzuki Best yang second model tu. Kawan saya tu, dia berulang daripada daerah Perak Tengah ke Kelantan, Kota Baru. Sabtu Ahad je dia ada kat sana. Hari Ahad petang dia dah sampai balik. Bila saya tanya macam mana pengalaman menunggang Suzuki Best yang second model yang ada chamber tu, ulang alik ke Kelantan, dia kata macam motor besar, macam motor RZ yang popular pada masa tu lah. Macam tu lah rasanya. Dan dia boleh bersaing dengan RZ long distance. Tak ada kacau, tak ada jam. Masa tu minyak mana ada TCW3 ke apa yang jenis semi-synthetic, tak ada. Dia pakai castor oil. Itu pun saya yang menyakat suruh dia pakai. Castor oil tu berkesan lah. Dari dulu saya pakai. Okey, balik pada Suzuki Best. Saya pernah bawa. Itulah first time saya bawa motor cup 2-stroke yang kuat. Sebelum ni saya adalah bawa RC Sprinter, RC100, RC80 dan ada juga FR80. Tu lembik sangat lah. Ada perbezaan ketara daripada Best first model, second model dan third model. Third model tu
cuak saya. Dia punya kuat tu, saya puas hati lah. Kenapa kuat sangat kan. Kemudian saya bercadang nak beli Suzuki Bass 110 Sport tu, sebab dia dah ada dia punya legasinya. Pada masa tu Capric baru mula. Pelumba-pelumba yang mempopularkan Suzuki Bass pada masa tu tahun 90-an adalah budak Ipoh, geng-geng race zaman gila saya dululah. Tapi dia fokus ke jalan yang benar. Suzuki Bass yang digunakan oleh pelumba pada zaman dulu bermula daripada yang second model dan seterusnya kepada third model, iaitu Bass 110 Sport. Kemudian dia tidak diteruskan, tetapi di Indonesia bukan dipanggil Suzuki Bass. Di Indonesia dipanggil Suzuki Crystal. Suzuki RC100 di Malaysia dipanggil RC100. Di Indonesia dipanggil RC Bravo. Bravo. Selepas Suzuki Crystal yang sama bentuknya dengan Suzuki Bass 110RR, tak ada pula di Indonesia Suzuki Crystal RR 110 Sport, tak ada. Dia bertukar bentuk dia menjadi Suzuki Tornado. Cuma ada perbezaan sikit. Okey, kita bincang pula standard Capric untuk Suzuki Bass. Apa dia buat sebenarnya kan? Sebelum tu saya nak bincangkan 5 kelemahan Suzuki Bass. Saya ceritakan kelemahan ni, saya tak ada study ke apa, berdasarkan pengalaman saya. Yang pertama, rupa dia menyalah sangatlah, tak begitu menarik. Macam orang bawa guni padi dekat Pendang. Itulah dia punya image. Suzuki Bass ni dia kuat, lasak. Udah mati enjin gear 4 pun start dia jalan. Kalau motor lain start gear 4, dia akan macam tersengguk-sengguk. Okey, itu kelemahan dia lah. Rupa dia tu menyalah sangat. Yang kedua, masa saya bawa Suzuki Bass yang second model tu, keluar kedai lah, buka belut. Paling laju saya pernah bawa seorang lah, 160, 165 meter dia. Dan pada ketika speed dah macam tu, pulih ada. Pulih sama ada saya berani atau tidak. Saya tak berani sebab brake dia bukan brake disc kat depan. Itu kelemahan dia yang kedua. Dah laju 16, brake drum. Mau bawa lori kelapa sawit tu kan. Itu kelemahan dia. Yang kedua. Kelemahan yang ketiga Suzuki Bass first dan second model ialah pelana ataupun seat dia. Pendek, kecil. Lepas tu nipis. Siapa yang dilahirkan dengan badan berat dia, besar taruk, dia akan rasa lah betapa seksanya bawa Bass ni. Pelana dia tu yang pendek, bagi orang tinggi pun jadi masalah juga. Susah nak bergerak, dah tak boleh gerak. Seat tu dia ikut curve, dia melekat. Kelemahan yang keempat pula dari segi cornering. Cornering dia bagus dari segi sharp corner, tapi dia tak boleh lean serendahnya, bersagat. And then kalau bawa 2 orang, exhaust tu bersagat. Kalau kita lepas bonggol, bersagat. Benda ni juga masalah pada RG juga. Bergantung pada berat badan lah. Just tukar software lah. Macam saya dulu slim, ringan, tak adalah terasa kan. Dan yang kelima, kelemahannya adalah bila dia habis clutch. Bila dia habis clutch, bunyi bising, riuh kendah. Macam ada pesta kat dalam enjin tu. Dia sifat-sifat ni lebih kurang macam RC lah. Tak apa, itu kita bincangkan seterusnya. Baiklah, apa yang perlu kita upgrade pada Suzuki Bass ni? Adakah dia punya enjin? Adakah dia punya carburetor? Adakah dia punya clutch? Atau adakah dia punya brake? Okey, yang pertama sekali adalah brake depan. Kan saya cakap saya ride 160 km sejam, tapi saya tak berani sebab brake drum kalau bawah 110 dia ada grip lah. Saya ride 160 tu, tarik brake depan dia tak begitu mencekam sebab dia brake drum. Untuk Suzuki Bass, kebanyakan yang upgrade brake depan menggunakan fork depan RG Sport. Fork dan juga dia punya apa ke nama tu, pemegang fork yang hitam tu dekat cone dia, dekat dia punya neck tu, ganti RG Sport, fork dia, disc brake, caliper dan segala macam lah. Makna kata kita terus convert kepada RG Sport atau RGV. RG Sport banyak lah, RGV, RG Sport sama je lah. Itu bahagian brake lah, brake depan. Brake depan ni perlu ditukarkan kepada disc sebagai keselamatan. Bukan calang-calang enjin Bass ni, laju, kuat, dan dia memerlukan kuasa berhenti yang kuat. Upgrade yang seterusnya adalah bahagian clutch system ni lah. Macam saya sebut tadi, dia punya clutch kalau habis riuh rendah, macam pesta muda-mudi macam tu lah. Macam Pak Mut menari kan.
clutch Suzuki Bass ni kalau dia dah habis dia bising lah. Dia bising di bahagian centrifugal clutch yang ada clutch shoe tu lah. Biasanya rod pada centrifugal tu dah rosak, dah longgar, dia tak grip lagi. Just tukar je lah benda tu, satu set, tak ada masalah. Kemudian dia punya clutch plate tu sendiri, disebabkan motor ni dah lama, buat resurface, hantar pada mesin shop, resurface balik bagi cantik. Kemudian buatlah sikit lubang dot-dot. Lubang tu jangan ditembuskan lah, macam clutch di kereta performance lah, ada macam lekuk dalam tu, supaya dia clutch tu lebih grip. Simple aja buat. Atau kalau banyak duit, ganti satu set lah. Bagi mereka yang lagi advance, dia nak tukar clutch auto Suzuki Bass ni kepada clutch tangan, serupa macam RG Sport yang ada clutch tangan tu lah. Boleh tak kita gunakan clutch manual? Suzuki Shogun pun boleh juga. Apabila kita nak convert daripada clutch auto pada Suzuki Bass kepada clutch manual pakai lever tu, cover pada clutch tu kena sesuai dengan lubang yang ikat pada Suzuki Bass. Alternatif lain, guna cover RG Sport yang manual tu lah. Cover tu pun sama, skru bahagian atas crankcase di sebelah kanan sama lubangnya, di bahagian depan pun sama, cuma di bahagian belakang tak sama. Yang itu kena modify sikit, tambah plate alloy dan buat lubang untuk samakan dengan Suzuki Bass. Cover clutch RG Sport. Clutch housing, primary drive gear, primary driven gear guna RG Sport, dan lever clutch boleh guna RG Sport, boleh guna Shogun. Shogun R susah nak dapat sikit lah, boleh guna RG Sport lah. Dan itulah cara untuk convert daripada auto kepada manual. Simple je. Iaitu cover clutch manual RG Sport OEM, nampak original tak? Kalau nak nampak macam garang sikit, boleh guna cover clutch yang digunakan oleh pelumba-pelumba kat Prik Suzuki zaman dulu lah. Tapi barang tu sangat-sangat rare, dah tak ada kat Malaysia ni. Kalau ada pun, dia orang simpan. Clutch cover untuk Suzuki Bass Racing dibuat khas semata-mata untuk perlumbaan dan dibuat di kilang Suzuki sendiri, tempahan khas. Ia berdasarkan pada cover clutch Suzuki RM, scrambler tu lah, motocross tu. Tetapi bezanya, dia tidak menggunakan mechanical power valve macam Suzuki RM. So cover tu nampak macam Suzuki RG Sport. Kalau tak nak pening kepala, pakai je lah Suzuki RG Sport. Tapi kalau nak rare, carilah benda tu kalau dapat. Barang-barang perlumbaan seperti cover tu semua dah dieksport ke Indonesia. Dah tak ada dah kat Malaysia ni. Orang Malaysia tak suka Suzuki, tak tahu kenapa. Tapi di Indonesia meletup-letup. Di Indonesia dia jual cover yang racing tu lah, dia warna alloy lah, kilat putih, warna-warna alloy tu lah. Dia unik, dia khas untuk Suzuki Bass. Di sana dipanggil Crystal ataupun Tornado lah. Benda sama je, bentuk je lain. Di Indonesia, cover clutch tu dia panggil Natsume. Sedangkan nama dia bukan Natsume pun. Gelaran yang diberikan oleh mat-mat motor Indonesia kepada cover tu, Natsume. Nampak bunyi Jepun lah, padahal ambil Malaysia semua tu, kat kilang Suzuki. Fungsi cover clutch yang special dibuat untuk kat Prik tu sama je macam RG Sport yang manual tu, sama je, tak payah pening kepala nak cari. Tapi kalau kamu suka benda-benda rare, boleh belilah online daripada Indonesia, ada jual. Lagi satu cover clutch yang unik untuk dipadankan pada cover clutch Suzuki Bass adalah daripada model RK Cool pun boleh juga. Di sini tak ada RK Cool tu. Dia bentuk dia macam belang. Motosikal yang sepatutnya bertujuan untuk mengalahkan pesaing-pesaing jenama lain di Indonesia. Enjin tu sebenarnya kuat, tapi gagal kerana pada masa tu mekanik di Indonesia dan mekanik khas daripada Suzuki Malaysia diimport khas ke sana untuk setting that engine tu, tak pernah jumpa benda tu. Blok lain. Blok dia macam blok Panther. Ada banyak dia punya transfer port, scavenging port, dia banyak keliling. Sedangkan RG Sport ataupun RGV, depan, kiri, belakang. Tapi RK Cool dia keliling. Sama je macam Suzuki Panther. Dan lagi satu, dia punya magnet. Magnet dia bukan telangkup tetapi tenganga. Sama macam EX5, sama macam Kawasaki dan sebagainya lah. Itu yang dia opening. Sistem dah lain, tak macam RG Sport. Okey. Itu bahagian clutch. Bagaimana pula bahagian magnet coil? Adakah perlu di-upgrade? Itu terpulang. Magnet coil yang ada pada Suzuki Bass tu pun dah bagus. Cuma ganti yang original. Kalau nak juga, jika nak upgrade kepada magnet coil yang jenis lain, boleh jugalah guna sama ada RG Sport ataupun RGV yang menggunakan CDI. Magnet racing boleh ke pakai? Boleh.
Apa saya tak boleh? Beza magnet coil standard dengan magnet coil racing, kata orang lah. Magnet coil standard dia ada charge untuk bateri dan juga lampu direct lah. Tapi kalau yang racing dia tak ada lah. Dia cuma coil api dan bateri. Ada yang tak ada charge pada bateri pun. Dia terus hidup sendiri kat situ. Yang itu magnet racing tu, kalau korma semua pandai bab-bab wiring ni, boleh buka balik gulungan, tambah lagi pada magnet tu. Cara yang lain adalah dengan menggunakan coil magnet daripada Suzuki Best EX5 12V ataupun daripada Suzuki Panther 12V, boleh buat. Magnet rotor tu macam mana? Boleh ke pakai yang racing tu? Boleh. Buat bracket untuk pasang tu je kena tempah khas. Boleh pakai Suzuki RM 85, Suzuki RM 125 boleh. Yamaha YZ pun boleh. Yamaha YZ yang original dah buruk lah. Sama juga macam Suzuki RM. Yang ada dijual di online seller tu, mereka kata YZ Thailand lah, RM Thailand. Tapi sebenarnya kebanyakannya daripada China. Boleh ke pakai barang China? Boleh. Cuma kena check balik dia punya coil tu. Coil gulung tu. Tebal ke nipis? Kalau nipis, kena buka, gantikan coil yang tebal. Selalu putus. Okey, pada enjin pula. Perlukah kita upgrade enjin? Taruh piston besar macam tung Milo tu ataupun tung susu pekat manis tu punya saiz tu. Besar sangat tu. Okey. Suzuki Best saiz blok 54. Dia punya stroke Suzuki Best dan juga RG Sport 110 sama. Bezanya Suzuki Best enjin macam ni. RG Sport enjin macam ni. Kenapa RG Sport macam ni? Kenapa Best macam ni? Okey. RG Sport kedudukan enjinnya ke depan. That's why dia punya enjin dia macam tu. Okay. Suzuki Best enjin dia ke belakang sikit. That's why enjin dia macam tu. Di bahagian mudguard depan tu, Suzuki Best enjin dia ke belakang sikit. Bagi clearance lah. RG Sport enjin dia ke depan. Dua-dua tak kena. Head Suzuki Best menghadap ke depan. Dia dah macam ada kawah kat tepi keliling ni. Okay. Motosikal perlumbaan RG Sport pada zaman tu terpaksa tambah lagi scoop di depan untuk perangkat udara dari depan supaya lebih penyejukan. Suzuki Best udah ada dekat dia punya head. Cuma tak kembang lah. Untuk itu Suzuki Best dari segi penyejukan dia lagi champion daripada Suzuki RG Sport. Itu rahsianya Suzuki Best ni. Long distance steady. Mana-mana two stroke pun bahagian yang paling panas adalah head. Jadi perlu upgrade bahagian head tu. Sama ada two stroke yang ada tangki air, ada radiator ataupun two stroke yang berjenis penyejukan udara. Yang penyejukan udara tu kena tambah scoop lah. Nampak menyalah sikit lah. Kalau korang semua ni berseni, nampak cantik lah. Kalau yang jenis hentam chroma, rupa macam atap jamban lah macam tu kan. Kalau tak ada tangan tu seni keras je kan. Tapi head Suzuki Best jika dibandingkan dengan Suzuki RG Sport, head Suzuki Best dia tak ada squish band. Suzuki RG ada squish band. Kenapa macam tu? Boleh tak Suzuki Best tu diubah suai enjin silinder head menjadi seperti Suzuki RG? Boleh. Nak buat boleh, tak payah pun boleh. Suzuki Best untuk balance dia punya head kawah tu tak ada squish band seperti RG Sport. Dia menggunakan kepala piston yang lebih cembung. Itu dia mendapatkan torque dari mula lah. Berbanding dengan RG Sport ataupun RGV, dia ada squish band pada head dia. Tetapi dia punya piston lebih rata daripada Suzuki Best. Kalau korma buka enjin, nampak piston head Suzuki Best tu rata, maknanya dia pakai piston Suzuki RG. Jadi carilah piston yang compression tinggi, yang cembung tu. Tak payah nak modify lebih-lebih. Bolehkah Suzuki Best kita up stroke ataupun up dia punya torsi ataupun torque ataupun daya kilas? Boleh. Boleh pakai barang-barang RGV lah. Stroke RGV 49 standard. Stroke Suzuki RG 110 48. Kalau pakai RG punya crankshaft masuk ke Best, tak ada beza. RG Sport dengan Suzuki Best sama dia punya crank stroke. Kalau enggak, cari RGV. Tetapi shaft pada bahagian clutch dan juga bahagian magnet ada berbeza. Yang clutch boleh disesuaikan, ada minor adjustment sikit, tapi bahagian magnet kena sesuaikan sama macam Suzuki Best. Itu je. Bagi mereka yang lagi advance, nak panjangkan lagi rod,
boleh juga buat. Tapi problem dia kalau memanjangkan silinder, sama ada buat jack up rod atau tambah plate, enjin itu bersentuhan dengan mudguard depan. Itu kelemahan dia kalau nak panjangkan blok pada Suzuki Bass. Tetapi bagi mereka yang berseni, kreatif, mereka ubah kedudukan enjin dan juga gearbox tu ke belakang sikit, baru boleh. Benda tu biasa orang buat lah zaman dulu. Jadi saya cerita benda-benda ekstrim. Bagi yang ekstrim lah, bagi yang jenis relax, blues, nak pergi ke masjid tapi hati muda, tukar je lah carburetor. Guna je lah carburetor power jet tu. Tapi janganlah besar sangat. 24mm intake dah okey dah. 28 maksimum lah. Takut nanti cover depan tu kembang kan. Jadi kalau nak pakai yang besar-besar ni macam mana pula dia punya intake? Intake boleh dibesarkan bahagian-bahagian yang sepatutnya. Intake carburetor pada Suzuki Bass cuma perlu buangkan dia punya kasar-kasar di dalam tu. Itu je. Tak payah nak lebih-lebih. Yang penting flow dia licin. Dan jangan lupa ganti semua rig valve. Benda dah lama kan. Rig valve macam mana? Ganti biasa, buatlah 2-3 lapis. Yang lagi selapis yang lama tu potong. Bagi dia cepat sikit. Kalau dia lembut sangat, dia lambat tutup. Itu yang bila kita lepas minyak tu, belakang ada bunyi exhaust. Padahal dia tutup kan. Itu sebabnya. Valve tu lembut sangat. Dah lama. Boleh ke pakai rig valve carbon? Suka hati korma lah. Tapi janganlah tebal sangat. Ganti rig valve yang sama nipis macam yang standard. Cukup. Kalau 0.4mm, nak buka dia punya power tu pada RPM yang tinggi. Mungkin dalam 8,000 ke 10,000 RPM baru boleh buka. Kita nak segera kan. Jadi gunakan balik yang standard tapi original lah. Buat macam mana yang saya sarankan tu lah. Simple je. Ignition coil yang digunakan pada Capric tu, Suzuki Bass pakai ignition coil apa untuk Capric? Dia orang gunakan segala-galanya daripada Suzuki RM motocross tu. Dari segi coil racing, magnet racing, clutch pun pakai Suzuki RM besar, lebih kurang saiz Suzuki Panther ataupun Suzuki Belang, sama je saiznya. Kalau nak buat Suzuki Belang pun boleh lah, tapi cover tu kena besar lagi lah. Ignition coil Suzuki RM mahal. Tu biasalah, original. Kalau nak original murah, macam saya punya video sebelum ni, RM Jowo MP31. Kecil je, boleh kuat. Api dia putih biru. Api dia kurang sikit daripada RM, tapi lebih kuat daripada ignition coil yang standard. Lebih kuat daripada api ignition coil Panther. Bahagian aksesori, bahagian body part, ada dua cara lah. Sama ada kekalkan originality bagi mereka yang suka benda-benda original. Bagi mereka yang suka benda-benda baru, boleh gunakan body Suzuki Tornado. Kita tengok pada Suzuki Tornado, bentuk Tornado tu saling tak tumpah macam bentuk RG Sport. Lampu belakang, lampu depan sama lebih kurang. Bezanya dengan RG Sport, ia menggunakan enjin melintang. Macam Bass version 1, version 2 dan version 3. Sama je. Body dia panjang. Dia menggunakan ukuran yang sama dengan Bass RR Sport dan ditukarkan body itu macam RG Sport. Cuma lagi satu bezanya, swing arm belakang tak menggunakan monoshock. Dia menggunakan swing arm yang sama dengan Suzuki Smash dan Suzuki Shogun. Korang nampak ada idea ni? Kalau nak bagi cantik Suzuki Bass, kan? Speedometer Suzuki Bass maksimum 160. Macam mana pula saya kata saya boleh pergi 165 masa zaman saya test ride dulu? Memang dia boleh pergi lebih. Tapi kalau nak lagi cantik speedometer tu, guna speedometer Suzuki Tornado GS. Meter dia bukan 160 tapi 180. Sama macam RGV. Bacaan dia tepat sebab dia dikeluarkan oleh Suzuki original. Boleh guna tu. Nampak cantik sikit kan? 180 kan? Right. Bahagian yang agak ketinggalan zaman pada Suzuki Bass ialah bahagian kickstarter dia. Masih lagi pakai rantai. Sedangkan model yang sama di Indonesia, Suzuki RC Bravo, Suzuki Crystal, Suzuki Tornado tidak menggunakan rantai untuk starting. Mereka guna sama macam Suzuki RG, pakai spring je. Dan kelebihan model di sana ada electric starter. Boleh ke pasang? Apa saya tak boleh? Boleh. Cuma di sini tak dijual. Tak tahulah kenapa. Semua tak ada kat Malaysia ni. Macam kita tak dapat menikmati
benda yang best pada Suzuki Best. Kalau nak guna electric starter, boleh. Dalam online ada jual. Boleh. Sample Suzuki Best pakai electric starter. Sing. Jealous. Suzuki Tornado banyak share parts bahagian handle sama macam Suzuki RG. Dia punya switch handle kiri kanan sebiji macam RG. Cuma beza di bahagian kanan ada switch untuk start. Itu Koma kena ada jiwa seni lah untuk buat wiring and then pasang electric starter punya motor tu. Kalau beli yang Tornado ataupun RC Crystal daripada negara Indonesia, banyak plug and play. Cuma ada beberapa benda yang perlu kita sesuaikan lah. Cover engine pada Suzuki Best dah tak boleh pakai dah lah. Kena pakai yang Tornado punya. Maknanya beli starter, satu gear semua tu, one way, bearing dan sebagainya, dan juga dia punya cover. Diharapkan info-info yang saya beri ini memberi manfaat kepada Koma semua. Apa yang saya cakap ni boleh dilakukan jika Koma semua mahu. Bagi mereka yang tak confident atau tak confident, cuma jadikanlah video ini sebagai informasi saja. Okey, itu saja video untuk kali ini. Akhir kata daripada saya, anything is not impossible. Semoga Koma semua sihat dan sentiasa ceria selalu dan bergembira dengan Suzuki Best yang Koma miliki. Kita jumpa pada video yang akan datang. Sama ada video motosikal ataupun video kereta, kita akan jumpa juga. Okey, Assalamualaikum. Adios.